حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Para jemaah muslim-muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah dapat bersama malam ini. Di malam ini saya tak baca kitab tu, kita baca bahaya. Saya menentu tentang Syaban. Ini kita berada di bulan Syaban. Hari ini 9 malam ini 10 Syaban. Artinya ada lebih kurang 20 hari lagi kita akan memasuki Ramadan, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan ini, insya-Allah. Cuma kenapa dengan Syaban? Syaban antara satu bulan yang dimuliakan juga, dan banyak perkara-perkara yang berlaku dalam bulan Syaban dan kelebihan tentang puasa dalam bulan Syaban itu sabit dengan hadis yang sahih. Berbeza dengan Rajab. Dengan Rajab tak ada hadis yang menyatakan secara spesifik tentang puasa Ramadan itu hanya puasa pada bulan haram sahaja kelebihannya. Tapi bulan Syaban ada hadis. Tapi sebelum kita melihat tentang itu, tengok dulu apa yang berlaku sebenarnya pada bulan Ramadan ini. Pada bulan Syaban ini. Karena biasanya kemuliaan masa atau bulan atau tahun itu biasanya ada perkara-perkara yang penting yang berlaku di dalam bulan-bulan tersebut. Pertamanya, pada bulan ini, pada bulan Syaban ini, berlakunya tahwilul qiblah. Tahwilul qiblah itulah pemalingan kiblat daripada Baitul Maqdis ke Baitullah Al-Haram di Mekah. Karena Rasulullah sesampainya di Madinah, hijrahnya itu, dia diperintahkan untuk menghadap ke Baitul Maqdis. Menghadap ke Baitul Maqdis. Dan Rasulullah menghadap ke Baitul Maqdis selama 17 bulan 3 hari. Dia disebut oleh apa secara tepatnya. Dan Rasulullah dia suka menghadap kiblat, yakni ke Baitullah, Kaabah. Itu disebut oleh Al-Quran, qad nara taqalluba wajhika fis sama' wa lanwalliyannaka qiblatan tardaha. Jadi fawad wajhaka ila Masjidil Haram. Kami melihat, kata Allah, kami melihat mukamu berbolak-balik ke langit. Artinya mengharapkan supaya kiblat itu diubah balik ke Mekah. Ini ke Kaabah. Sebab bagi kita yang penting adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah perintah untuk menghadap ke Baitul Maqdis, menghadaplah. Kan itu perintah, itulah ubudiyah, itulah pengabdian diri, taat patuh pada apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika itu Allah memerintahkan Rasulullah dan para sahabat untuk menghadap Baitul Maqdis. Dan kali adalah sebab untuk menarik orang-orang Yahudi di sana untuk menerima Islam dan sebagainya. Tapi lain pula yang berlaku. Yang sebut dalam apa ni, Syaikhul Sufaha mawalum qabilatum lati kanu alaiha. Berkatalah orang-orang yang bodoh, kata Allah, apa sebab umat Islam memalingkan kiblatnya ke Baitul Maqdis. Itu pula yang jadi. Dan Allah kata, qul lillahi al-masyriq wal maghrib. Katakan bahawa milik Allah timur dan barat, menghadap ke mana. Kalau itu perintah Allah, ikut je lah. Okey. Selama 17 bulan 3 hari tadi. Kemudian pada bulan Syaban, mengikut
sebahagian ulama pendapat sebagian berlaku pada bulan Syaban, ada kata bulan Rajab juga. Jadi turun ayat qad nara taqallubu wajhika fis sama itu. Nah, itu ayat dalam surah Al-Baqarah 144 itu. Itu pada sembahyang zuhur. Pada sembahyang zuhur dalam rakaat kedua. Pada rakaat kedua turun ayat ini. Itulah di masjid Qiblatain itu. Yang kalau pergi ke Madinah itu adalah masjid Qiblatain. Masjid dua kiblat. Maksudnya Rasulullah dalam satu sembahyang zuhur itu di dua kiblat dia. Dua rakaat pertama menghadap ke Baitul Maqdis, kemudian pada rakaat yang ketiga diperintahkan balik menghadap ke Kaabah. Jadi ayat itu turun pada bulan Syaban. Itu disebut dalam beberapa hadis tentang peristiwa itu. Itu antara perkara. Kemudian sebenarnya bulan ini juga, bulan Syaban ini disebut dalam beberapa hadis. Ada beberapa Syaban ini ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang dhaif. Tapi semua itu kuat menguat antara satu sama lain. Kalau yang sahih itu tak boleh, tetapi yang dhaif itu kan dikuat oleh hadis yang lain. Jadi pada bulan ini juga berlakunya raf'ul a'mal, pengangkatan amalan itu secara besar-besaran begitu, raf'ul akbar. Itu berlaku pada bulan ini, pada bulan Syaban. Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu berkata, qultu ya Rasulullah, aku berkata, kata Usamah, wahai Rasulullah, lam araka tasum min syahri min syuhur ma tasum min Sya'ban. Aku, sebab Usamah antara orang yang rapat juga dengan Rasulullah. Jadi Usamah kata, aku tak pernah tengok engkau, wahai Rasulullah, berpuasa dalam bulan-bulan itu, dalam satu bulan itu, engkau banyak berpuasa lebih dari bulan Syaban, melainkan Ramadan. Ramadan itu kecuali, itu memang wajib. Tapi bulan-bulan lain yang aku tengok, kau sangat banyak berpuasa pada bulan Syaban ini. Malah ada yang mengatakan kadang-kadang Rasulullah puasa seluruh Syaban itu. Hadis yang disebut oleh Bukhari. Kalau tidak pun sikit saja yang Rasul tak berpuasa pada bulan Syaban ini. Kebanyakannya dia berpuasa. Itu yang Usamah sebut tu. Lalu Rasulullah jawab apa? Qala zaka syahrun yaqul nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Ini adalah bulan yang pengumuman kereta BQH 4582 lampu dah bertutup, lampu besar, nanti tak boleh balik. BQH 4562. Jadi berlakunya berapa lama? Jadi Rasulullah kata zaka syahrun, ini adalah bulan, yakni Syaban itu, yang ramai manusia lalai daripadanya. Lalai dalam bulan Syaban. Sedang sebetulnya bulan Syaban ini adalah bulan untuk persediaan wamah untuk masuk ke Ramadan. Baina Rajab wa Ramadan, itu bulan antara Rajab dan Ramadan. Bulan Syaban lah. Di bulan Syaban ini Rasulullah kata manusia banyak lalai. Wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal. Dia adalah satu bulan yang diangkat padanya amalan-amalan kita, amalan manusia.
ila rabbil alamin, kepada Tuhan semesta alam. Wa ana uhibbu, kata Rasulullah, dan aku suka, aku kasih, ayurfa amali wa ana shaim, bahwa diangkat amalan aku ketika itu aku berpuasa. Jadi itu hari ini diriwayat oleh An-Nasa'i, dan juga oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Ada yang tadi mengatakan bahawa bulan ini diangkat amalan dan komentar itu amalan secara besar. Angkat amalan ini ada yang harian, ada yang mingguan, dan ada yang tahunan. Mana diangkat secara besar-besaran pada bulan Syaban ini. Dan Rasulullah kata, pasal apa aku banyak puasa pada bulan Syaban ini? Pasal pada bulan ini diangkat amalan, dan aku suka kalau ketika diangkat amalan itu aku berpuasa. Jadi tak tahulah hari yang mana, sebab itu kena banyak puasa. Pasal tak tahu harinya, tak ditetapkan harinya, begitu. Kemudian tentang puasa pada bulan ini, qad su'ila sallallahu alaihi wasallam ayu shaum afdal ba'da Ramadan, qala Sya'ban lita'zimi Ramadan. Nah, ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu shaum afdal ba'da Ramadan, apa dia puasa yang lebih utama, yang lebih afdal selepas dari puasa Ramadan? Lalu Rasulullah menyebutkan Sya'ban, itulah puasa dalam bulan Sya'ban, dita'zimi Ramadan, kerana untuk membesarkan Ramadan, sebab kita nak menyambut bulan Ramadan itu. Tapi tengok jugalah, janganlah kalau tak mampu puasa. Rasulullah pernah puasa sebulan, kita pun nak ikut puasa sebulan, lepas itu masuk Ramadan collapse, itu tak boleh. Itu kena ukur dengan kemampuan kita lah. Dengan kemudian Rasulullah pada sebut, khuzu minal amal ma tutiqun, ambillah, buatlah amalan itu apa yang kamu mampu. Maksudnya amalan-amalan sunat khususnya. Jadi jangan ikut-ikut orang, ukur dengan diri kita. Kalau agak boleh mentaratkan puasa wajib nanti Ramadan, jangan puasa. Dan jangan banyak-banyak sangatlah. Kemudian ditanya lagi, fa sadaqati afdal, apakah sedekah yang afdal? Rasulullah menjawab, sadaqatun fi Ramadan, itu sedekah pada bulan Ramadan. Kemudian ada yang tadi lah, ada yang lepas tadi tentang puasa Ramadan, kelebihan puasa Syaban ini. Jadi disebut dalam hadis yang di atas tadi. Malah riwayat oleh Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, Tirmizi wa ghairuhum, qalat ma ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi syahr al-akthar syaman minhu fi Sya'ban. Jadi dua sama, tapi ini hadis sahih, riwayat oleh Bukhari sendiri. Kana yasumu illa qalila bal yasumuhu kullah. Aku tidak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu bulan tu yang dia lebih banyak berpuasa, itu pada bulan Syaban. Itulah yang paling banyak berpuasa yang aku tengok. Kata Aisyah, ada ini riwayat Aisyah, daripada Aisyah. Kana yasum ila qalilah. Dia biasanya berpuasa pada bulan Syaban itu melainkan sikit dia tak puasa pun. Melainkan sikit dia, beberapa hari dia tak puasa. Bal yasumu kullah, bahkan dia pernah puasa seluruh Syaban itu. Kalau 30 hari Syaban itu 30 hari Rasulullah pernah berpuasa penuh pada bulan Syaban.
Jadi hadis tentang itu banyak. Tapi bagaimana sebut tadi, hadis itu juga hadis sahih dalam Bukhari Muslim. Tapi setelah dia menyebutkan bahawa Rasulullah itu kadang-kadang puasa penuh, wa kana yaqul, Rasulullah berkata, khuzu minal aman ma tutiqun. Buatlah amalan, ambillah dari amalan itu ma tutiqun, apa yang kamu mampu. Jangan sampai menjejaskan puasa yang wajib nanti dalam bulan Ramadan. Cuma wamak tu boleh ya. Tambah ada promo-promo ni di lain sikit bukan macam orang modern puasa. Promo ni kena letih lebih kuat letih. Jadi kalau banyak sangat takut dibimbangi terjejas puasa Ramadan nanti. Itu puasa wajib. Okey, itu berhubung dengan puasa, artinya memang sabit hadis yang sahih tentang puasa bulan Syaban ini, mana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya bulan Syaban ini juga disebut Syahrus Salah. Syahrus Salah. Salah tu Syahrus Salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah tu selawat itu bulan berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan bulan Syaban saja, tapi sepatutnya bulan Syaban ini lebih banyak berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para salafus saleh menggelarkannya bulan selawat. Bulan-bulan lain pun kena selawat. Tapi bulan ni sebut bulan selawat. Kenapa? Sebab ayat yang memerintahkan kita berselawat itu. Jadi berselawat Rasulullah ada perintah daripada Allah. Itu ayat yang selalu dibaca oleh khatib, kadang-kadang bilal sebelum dia azan tu setengah-setengah masjid, ataupun khatib dalam khutbah yang kedua itu ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi itu, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat itu turun pada bulan Syaban, pada bulan ni. Itu ayat dalam surah Al-Ahzab 56. Maksudnya sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Nabi itu maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima, maka ucapkanlah selawat ke atasnya, kata Rasulullah, dan ucapkan salam yang sempurna pada Rasulullah SAW. Jadi ayat ni mengikut kebanyakan ulama dia turun pada bulan Syaban ini. Jadi sempurna turun ayat ini. Peristiwa turun ayat ini itu memerintahkan kita berselawat Rasulullah SAW itu, maka sepatutnya berbanyaklah selawat, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan kelahiran Rasulullah SAW, dan kita disuruh berselawat. Karena suruhan kita berselawat Rasulullah SAW itu bukan untuk Rasulullah. Itu jangan sangka, itu kena jaga tu. Jangan sangka bahawa kita berselawat ni seolah-olah kita nak memberi pertolongan kepada Rasulullah. Selawat Rasulullah tu tak. Selawat Rasulullah itu untuk kita sebenarnya, untuk lebih pada kita. Cuma itu adalah sebagai ucapan, seolah-olah ucapan terima kasih, kerana dengan Rasulullah SAW, dengan sebab Rasulullah SAW, kita mendapat Islam, mendapat iman. Jadi kita berselawat Rasulullah SAW itu sebenarnya antara lain niatnya mesti kerana mengikut perintah Allah. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah perintah kita secara langsung.
Kemudian mentazimkan Rasulullah, untuk mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Takzim itu takzim sebagai seorang manusia lah. Mengagungkan itu sebagai seorang manusia, bukanlah sampai ke tahap ketuhanan. Yang macam ada hari ini, ada pula dalam YouTube yang menyebut kata bahawa Nabi Muhammad itu sama saja dengan Allah. Itu tak betul, itu sesat. Itu ajaran sesat. Jadi mengagungkan dia sebagai seorang manusia yang punya kelebihan yang sangat banyak. Jadi berselawat itu antara niat dia, ta'ziman li haqqik, kerana mengagungkan bagi hak wahai Rasulullah SAW. Dan yang ketiganya mahabbatan, mahabbah. Berselawat itu kerana kasihkan Rasulullah SAW. Man ahabba syai'an aktsara zikra. Barang siapa yang kasih kepada sesuatu, maka dia banyak menyebutnya, dia banyak mengingatinya. Itulah hasilnya manusia. Kalau disukakan benda itu, dia akan sebut berulang-ulang benda itu. Jadi tanda bahawa kita kasihkan Rasulullah. Malah Rasulullah ini bukan sekadar kasih, dia mesti diutamakan lebih daripada yang lain. Allah kemudian Rasul. Tak boleh yang lain lebih utama daripada keduanya ini. Kalau kita mengutamakan yang lain daripada dua ini, kita termasuk dalam orang-orang yang fasik, orang yang jahat. Bukanlah kafir tapi fasik. Jadi itu pentingnya. Kemudian selawat ni antara ibadah-ibadah yang afdal. Selawat Rasulullah SAW ni antara ibadah yang afdal. Itu kalau tak larat nak semayang letih misalnya, selawat kepada Rasulullah. Dia antara ibadah yang afdal. Dan dalam banyak ibadah, inilah ibadah yang yang Allah sendiri melakukannya. Yang lain Allah tak lakukan. Tapi selawat dia sendiri lakukan, dia sebut dulu, ya ayyuhallazi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya juga berselawat ke atas Nabi. Jadi Allah sendiri berselawat dan para malaikat berselawat, kemudian baru dia perintahkan kita, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Wahai orang beriman, berselawatlah kamu dan ucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu menunjukkan bahawa ibadah selawat adalah ibadah-ibadah yang utama. Imam An-Nawawi menyebutkan selawat tu kalau boleh kena dua-dua, mana selawat dan salam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Kerana ada wasallim tu. Sebab perintah dalam ayat tu dua, selawat dan salam. Tapi kalau selawat saja pun boleh juga. Bukan tak boleh, sebabnya ada menyebutkan man salla alaihi marrah sallallahu alaihi asyara marrah. Barang siapa yang berselawat kepada aku sekali. Jadilah hadis sebut selawat, ya, tak sebut wasallam. Barang siapa berselawat pada aku sekali, Allah akan berselawat kepada dia 10 kali. Itu kelebihan selawat. Itu hadis yang sahih. Tapi Al-Imam Nawawi menyebutkan utamanya mestilah berserta selawat dan salam. Macam-macam lah, tak kira Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, boleh je. Atau apa je, wassalatu wassalamu ala Rasulullah, boleh je. Jadi eloknya digabungkan dua perkara itu. Tentang ibadah selawat ni, kalau buat dia saja pun tak apa. Maksudnya kalau tak sayang pula. Jadi akhir zaman ni payah cakap ni. Ini dipaham lain. Kalau dia kata tak apa, buat itu, dia tak payah lain, sudah. Maknanya yang wajib tu tak ada pertikaian, dah kena buat lah.
Mana ibadah-ibadah sunat misalnya, zikir-zikir sebagainya, kalau buat amalkan selawat saja pun tak apa. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala, hadis ini hadis sahih riwayat Tirmizi, Imam At-Tirmizi. Dia berkata, kata Ubay bin Ka'ab, qultu ya Rasulullah, aku berkata, wahai Rasulullah, inni uqsimu salata alaik, sesungguhnya aku banyak berselawat ke atas engkau. Dia beritahu Rasulullah, dan aku banyak selawat kepada engkau Rasulullah. Fakam aj'alu laka min salati, sebenarnya berapa banyak aku nak selawat kepada engkau ni, kata Ubay. Berapa banyak nak selawat kepada engkau sebenarnya? 100, 200, 1000. Kata Rasulullah, ma syi'ta, ikut engkau lah. Kau nak selawat banyak mana, ikut engkau lah. Ma syi'ta, apa yang kamu mahu. Qultu ar-rubu'. Lalu Ubay menjawab, kalau gitu tak apalah, aku bagi 1/4 daripada masa aku untuk selawat pada engkau. Qala Rasulullah SAW, ma syi'ta, ikut engkau lah. Engkau berapa pun apa ni, ikut engkau lah. Wa in zidta fa khairul lak, tapi kalau kau tambah lagi bagus. Jadi Ubay kata 1/4 daripada masa dia untuk selawat. Rasulullah kata ikut engkau lah. Tapi dia tambah lagi, fa in zidta fa khairul lak, tapi kalau kau tambah itu lagi baik untuk engkau. Lalu Ubay kata apa? Qultu fasulusain, kalau gitu aku berselawat 2/3 daripada masa aku. Qala ma syi'ta, Rasulullah jawab macam tu je. Dia kata, Rasulullah bersabda, ma syi'ta, ikut engkau lah. Apa yang kau nak, ikut engkau lah. Jadi 2/3. Fa in zidta fa khairul lak, kata Rasulullah, 2/3 itu pun, tapi kalau kau tambah itu lebih baik. Qultu, kata Ubay, aku berkata, ajma'u laka salati kullaha, kalau begitu semua kesempatan masa aku jadikan untuk berselawat pada engkau, wahai Rasulullah. Kemudian Rasulullah berkata, izan tukfa hammat wa yughfar laka zambak, kalau begitu akan dicukupkan, disempurnakan segala apa yang kau mahu, cita-citamu dunia dan akhirat, dan akan diampun dosamu. Jadi artinya bukan semua ibadah itu berselawat Rasulullah, selain daripada yang wajib-wajib tadi pun boleh. Malah akhir zaman ini saya merasakan selawat ini penting. Lebih banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi berbagai sempurna pada bulan ini tadi. Ini Syahrus Salat, bulan Syaban ini, itu turunnya ayat yang memerintahkan kita berselawat. Tentang kelebihannya banyak, sangat banyak. Malah para ulama menulis macam-macam kitab tentang, Ibnu Hajar menulis, As-Sakhawi pun menulis tentang kelebihan selawat ini. Ada berpuluh malah beratus. Ada hadis yang sahih yang menyatakan tentang kelebihan selawat. Yang masyhur yang tadi itu, yang tadi itu, man yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli alaihi asyra salawat. Itu ada riwayat Muslim wa Sunan, man shalla alaihi wahidah sallallahu alaihi asyra. Itu diriwayatkan oleh Muslim dan proyek hadis yang lain, ashabus sunan, kitab sunan itu hadis itu meriwayatkan hadis ini. Maksudnya barang siapa berselawat ke atasku sekali,
Allah berselawat ke atasnya 10 kali. Apa makna selawat daripada Allah? Selawat daripada Allah maknanya rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan rahmat inilah yang akan berlaku macam-macam pada kita. Dengan untuk memberi bimbingan, petunjuk kepada kita. Itu semua dengan rahmat Allah. Dan dalam hadis disebutkan itu tentang memohon rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, rahmatan tahdi biha qulubana. Aku mohon kepada Engkau wahai Allah rahmat yang dengannya Engkau beri petunjuk kepada aku, hati-hati kami. Yang dengan rahmat itu yang ku mohon itu, mohon Engkau satukan apa yang berselerak di kalangan kami dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi rahmat ini sangat besar, sangat banyak. Dan kita sebenarnya memang banyak mohon rahmat ini. Dalam semayang tu berapa kali kita sebenarnya menyebut secara langsung warhamni, rabbufirli warhamni. Warhamni itu maknanya beri rahmat kepada aku ya Allah. Nah, tapi kita cuma kadang-kadang tak ingat. Bukan tak ingat baca, tak ingat dalam hati apa yang kita minta. Di doa ni syarat utamanya yakin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah pada Allah padahal kamu yakin berdoa kamu diterima. Itu satu antara syaratnya. Banyaklah syarat lain. Yang keduanya wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Ketahuilah, kata Rasulullah itu hadis, bahawa Allah tidak menerima doa dari hati yang cuai, yang lalai. Artinya tak tahu apa dia minta. Rabbana warhamni wajibuni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afni wa'afni, sujud. Tak apa benda yang kau minta, dia tak ingat pun. Macam mana Allah nak terima? Dia itu kena diperbaiki. Okey, jadi balik pada ni, maknanya rahmat daripada Allah 10 kali rahmat. Rahmat, selawat daripada Allah maksudnya rahmat. Kalau dari para malaikat maksudnya keampunan. Ini malaikat mendoakan keampunan untuk orang itu. Itu kalau disebut jumpa hadis misalnya malaikat berselawat pada orang ini, itu maksudnya malaikat mengucapkan atau memohonkan keampunan kepada orang tersebut. Jadi itu antaranya. Yang keduanya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsirus salat alayya yawm al-jum'ah fa inna wa'adani Jibril anifa an Rabbi azza wa jalla fa qala ma al-ardi min muslim yusalli alayka marratan wahidah illa sallaitu ana wa malaikati alayhi asyra. Yang ini menyatakan tentang malaikat pun turut berselawat kepada orang yang mengucapkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya daripada Anas bin Malik, Rasulullah bersabda, perbanyakkanlah selawat kepadaku pada hari Jumaat khususnya. Kalau hari yang kena banyak selawat hari Jumaat. Kalau bulan, ini bulan Syaban dan Ramadan lah. Tapi khususnya Syaban ni pasal turunnya perintah itu. Karena semuanya Jibril baru dia datang jumpa aku, dia datang dari Tuhannya. Rabbi azza wa jalla faqala, lalu dia berkata, Jibril berkata, faqala yakni Allah, dia menyampaikan pesanan Allah Subhanahu wa taala. Ma'al ardi muslim, tidak ada di atas muka bumi ini seorang muslim yang berselawat ke atas engkau, yakni ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marratan wahidah, sekali saja, illa sallaitu ana, melainkan aku, kata Allah,
berselawat, dan para malaikatku juga berselawat alaihi, yakni al-muslim atau orang Islam yang berselawat tadi, asyra 10 kali. Jadi hadis yang tadi Allah saja, hadis ini ditambah dengan para malaikat juga, para malaikat. Ini bukan seorang, ramai malaikat yang berselawat kepada orang yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia sebagaimana disebutkan tadi. Jadi sebab itu khususnya pada bulan inilah, pada bulan Syaban, malah pada bulan-bulan yang lain pun. Sehingga itu yang saya sempat tentang kelebihan selawat. Saya nak pergi kepada nisfu Syaban. Hari ini 10, ada lagi berapa hari? 4, 5 hari gitu apa yang disebut dengan nisfu Syaban. Tentang nisfu Syaban ini begitu juga tentang hadis-hadis yang berhubung dengan nisfu Syaban ini, ada yang dhaif, ada juga yang hasan, yang baik. Tapi bagaimana yang difaham oleh para ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah, bahwa hadis dhaif tidak jadi masalah kalau dalam menyatakan kelebihan, fadilat sesuatu amalan itu. Jadi walaupun dhaif, kalau hadis itu dhaif, itu mengarang dimasukkan walaupun ada hadis dhaif, cuma nak menyatakan tentang kelebihan, fadilat perkara itu. Jadi tentang malam nisfu Sya'ban ada banyak hadis dan asar. Asar ni maknanya peninggalan para sahabat, tabi'in, amalan-amalan mereka pada malam nisfu Sya'ban, pada malam separuh bulan Sya'ban itu. Faqad sahah al-Hafiz Ibn Hibban ba'daha. Kata Ibn Hibban mensahihkan sebahagiannya. Ini sebahagian hadis yang berhubung dengan nisfu Sya'ban. Mayang. Apa ni azan? Okey.
saya baca beberapa hadis berhubung dengan nisfu Sya'ban, malam pertengahan Sya'ban ini. Sebagaimana yang disebutkan tadi, sebagian disahihkan oleh Ibn Hibban, At-Tabrani dan Ibn Hibban daripada Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yattali Allah ila jami' khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban fayaghfiru jami'a khalqihi illa li musyrikin aw musyahinin. Maksudnya daripada Mu'az bin Jabal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, yattali Allah melihat. Niatan khususlah, Allah sentiasa melihat pada semua makhluknya pada malam nisfu Sya'ban. Fayaghfiru jami'i khalqih, dia mengampunkan semua makhluknya melainkan orang-orang yang musyrik, yang menyekutukan Allah dia tak ampunkan. Au musyahinin, dan ataupun orang yang musyahin. Musyahin orang yang menyimpan dendam, permusuhan dalam hati dia pada orang lain, khususnya pada orang yang beriman. Dendam sesama orang beriman yang itu tak diampun kepada malam itu. Jadi pada malam itu ada pengampunan besar mengikut hadis ini. Banyak sangat hadis menyebutkan tentang ini, bukan satu. Pada malam itu Allah akan memerhati dengan pandangan rahmatnya, dia mengampunkan khususnya hamba yang beriman, segala musyrik tak masuklah, dan juga orang yang menyimpan dendam kepada orang lain, permusuhan, munafik, yang jahat, yang menyimpan dendam pada orang yang sesama orang beriman, yang itu juga tidak diampun pada malam itu. Jadi pada 4 malam macam itulah. Okey, itu dan ada hadis lain, ada tambahan hadis Sayyidatina Aisyah riwayat Al-Baihaqi, atani Jibril alaihi salam faqala hadhihi lailatul nisfi min Sya'ban. Rasulullah berkata daripada Aisyah, Jibril datang padaku, dia berkata malam ini malam nisfu Sya'ban. Walillahi fiha utaqa minan nar, dan bagi Allah padanya pada malam ini ada pembebasan dari api neraka. Jadi ada orang yang dibebaskan pada malam betul nisfu Sya'ban itu. Bi'ada di syu'ur ghanmi kalbin, dengan bilangan bulu kambing bani kalb. Bani kalb ini biasa diriwayatkan antara bani yang besar dan paling banyak kambing, dia bulu kambing. Rasulullah kata akan diampunkan pada malam itu, dibebaskan dari neraka pada malam nisfu Sya'ban itu sebilangan bulu kambing, bukan sebilang kambing dia, bulu. Kalau seekor tak bilang lah. Jadi akan dibebaskan pada malam nisfu Sya'ban daripada neraka itu. Tentu khususnya orang beriman yang jahat kemudian masuk neraka, ada pembebasan pada malam itu. Wala yanzurullahu fiha ila musyrikin wala ila musyahinin wala ila qati rahim. Ada tambahan dalam hadis ini yang dua tadi dah sebut, dan Allah tak melihat juga pada malam itu kepada orang yang memutuskan silaturahim. Karena memutus silaturahim ini maknanya ada awal, ada permusuhan dalam hati itu pasal memutuskan silaturahim. Jadi dia termasuk dalam musyahin jugalah. Dan tidak juga pada orang yang menderhakai kedua ibu bapanya. Itu pun menaruh ada awal permusuhan dengan mak bapak pula lagi. Maka Allah tak pandang pada malam itu. Dan wala ila mudmin khamrin, dan tidak juga kepada orang yang kaki botol, pemabuk, maknanya betul rusak, juga tidak diampun oleh Allah pada malam itu. Sebagaimana disebutkan ada banyak lagi hadis yang diriwayatkan tentang itu pada malam nisfu Sya'ban Allah akan melihat, maka dia akan mengampunkan melainkan orang musyrik dan orang yang musyahir, dan yang disebut nanti memutuskan rahim dan sebagainya. Jadi ada masa untuk bulan ini, bagaimana disebutkan ini tentang kelebihan malam itu, maka buatlah tentang apa amalan yang dibuat itu terpulanglah. Macam sebut tadi mungkin selawat,
istighfar, la ilaha illallah dan sebagainya. Maka pada malam itu Allah Subhanahu wa taala akan berikan pengampunan besar. Dan mudah-mudahan kita termasuk dalam orang yang diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah alamin.